TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Diharap murid-murid sentiasa dalam keadaan sihat dan ceria. Sesi pembelajaran kita pada hari ini ialah matematik tingkatan 4. Murid-murid sekalian, sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu akan perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu, Siti Syawani binti Maharul. Cikgu merupakan guru matematik di Kolej Islam Sultan Alam Shah, Kelang, Selangor. Sudahkah murid-murid bersedia untuk meneruskan pembelajaran pada hari ini? Sebelum itu, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan alat tulis, buku teks atau mana-mana buku rujukan matematik tingkatan 4, buku catatan dan kalkulator. Bagus semua. Topik yang kita akan pelajari pada kali ini ialah dari bab 7 yang bertajuk graf gerakan. Murid-murid, sebelum cikgu menerangkan dengan lebih lanjut tentang tajuk kita pada hari ini, mari sama-sama kita lihat paparan imbasan silam ini. Paparan menunjukkan gambar seorang ahli matematik dan ilmuwan dari Perancis yang penting pada abad ke-14, iaitu Nicolas Oresme. Beliau menggunakan sistem koordinat segi empat tepat dan dikatakan orang pertama menghasilkan graf laju melawan masa. Menarik bukan? Baiklah, tanpa melengahkan masa, untuk pembelajaran pada hari ini, kita akan meneliti dua subtopik, iaitu berkenaan dengan graf jarak melawan masa dan yang kedua adalah graf laju melawan masa. Baiklah, bagi objektif pembelajaran yang perlu murid-murid kuasai pada hari ini ialah melukis graf bagi jarak melawan masa, mentafsir, menghurai dan menyelesaikan masalah bagi graf melawan masa, melukis graf laju melawan masa, mentafsir, menghurai dan menyelesaikan masalah bagi graf laju melawan masa. Murid-murid, apakah itu graf jarak melawan masa? Masih ingatkah perkaitan antara laju, jarak dan masa yang telah murid-murid pelajari sebelum ini? Ya, laju adalah bersamaan dengan jarak yang dibahagi dengan masa. Jadi, hubungan antara laju dengan masa boleh diwakilkan dengan melukis graf jarak melawan masa. Oleh itu, mari sama-sama kita melihat bagaimanakah bentuk bagi graf jarak melawan masa. Berdasarkan paparan ini, pada suatu graf jarak melawan masa, paksi mencang-cang mewakili jarak yang dilalui. Manakala paksi mengufuk mewakili tempoh masa yang diambil. Kecerunan graf mewakili kadar perubahan jarak terhadap masa, iaitu laju. Maka sekali lagi cikgu ingin tekankan, hubungan antara laju dan masa boleh diwakilkan dengan melukis graf jarak melawan masa. Seterusnya murid-murid, mari sama-sama kita fahami bagaimanakah untuk melukis graf jarak melawan masa. Graf jarak melawan masa boleh dilukis dengan dua kaedah, iaitu yang pertama, apabila diberi jadual jarak dan masa. Kedua, diberi persamaan yang mewakili hubungan antara jarak dengan masa. Baiklah, mari kita sama-sama lihat contoh bagi yang pertama iaitu melukis graf jarak melawan masa berdasarkan jadual jarak dan masa yang diberi. Murid-murid, bagi melukis graf seperti yang dilihat di paparan, pertama, murid-murid hendaklah memilih skala yang sesuai bagi mewakili jarak dan masa yang diberikan. Kedua, plot titik yang mewakili pasangan nilai jarak dan masa pada kertas grid atau kertas graf. Dan yang terakhir, sambungkan titik-titik yang diplot dengan menggunakan pembaris untuk memperoleh graf jarak melawan masa seperti yang dilihat di paparan. Mudah bukan? Murid-murid boleh mencubanya sendiri. Kita lihat pula bagaimana untuk melukis graf jarak melawan masa berdasarkan persamaan yang mewakili hubungan antara jarak dengan masa yang diberi. Berdasarkan soalan yang murid-murid lihat di paparan, hubungan antara jarak dengan masa yang diberi adalah diwakili oleh S sama dengan 50T. Masa yang terlibat adalah sifar hingga 3 saat. Untuk itu, mari kita bina dahulu jadual jarak dan masa seperti yang tertera di paparan. Murid-murid dapat melihat nilai-nilai bagi jarak yang diperolehi adalah berdasarkan nilai-nilai masa yang telah digantikan ke dalam persamaan S sama dengan 50T. Apabila jadual jarak dan masa sudah lengkap, maka proses melukis graf seperti yang cikgu telah terangkan sebentar tadi diulang untuk mendapatkan graf jarak melawan masa bagi persamaan yang telah diberikan. Murid-murid boleh melihat hasil graf bagi persamaan S sama dengan 50T di paparan. Cikgu harap murid-murid dapat melukis graf jarak melawan masa dengan baik. Baiklah murid-murid, kita teruskan lagi sesi pembelajaran kita dengan melihat bagaimana untuk mentafsir dan menghurai bagi graf jarak melawan masa. Untuk itu, mari sama-sama kita melihat paparan ini. Graf jarak melawan masa tersebut menunjukkan gerakan sebuah kereta bagi tempoh 5 jam. Graf OA menunjukkan kecerunan graf yang positif. Seperti mana yang cikgu sebutkan tadi, kecerunan mewakili kelajuan sesuatu gerakan. Maka, graf OA mewakili gerakan dengan laju yang seragam dan boleh ditafsir juga sebagai gerakan sejauh 100 km di dalam tempoh 2 jam. Yang seterusnya, graf AB menunjukkan kecerunan sifar, maka boleh disimpulkan bahawa tiada perubahan jarak ataupun gerakan terhenti di dalam tempoh masa 2 hingga 3 jam. Graf BC pula mempunyai kecerunan positif, maka kereta ini dikatakan meneruskan perjalanan hingga ke C. Oleh itu, gerakan dari O hingga C boleh ditakrifkan sebagai gerakan kereta sejauh 250 km di dalam tempoh 5 jam. Baiklah murid-murid, mari sama-sama kita mengkaji beberapa contoh untuk lebih memahami akan graf jarak melawan masa serta menyelesaikan masalah yang melibatkan graf ini. Sila lihat paparan ini. Berdasarkan contoh ini, jawapan bagi soalan A adalah tempoh kereta berhenti adalah dari jam kedua hingga jam ketiga. Jadi, tempoh masa pergerakan kereta dalam keadaan pegun adalah 1 jam. Jawapan bagi B pula, seperti mana yang diketahui, laju adalah bersamaan dengan kecerunan graf. Maka, laju kereta bagi sejam pertama adalah bersamaan dengan kecerunan graf pada garisan OA. Laju kereta atau kecerunan di sepanjang garisan OA adalah sama. Maka, laju kereta pada sejam pertama adalah sama dengan laju kereta pada 2 jam pertama. Manakala jawapan bagi C, 120 minit terakhir adalah bersamaan dengan 3 hingga 5 jam bagi pergerakan kereta tersebut. Maka, seperti di paparan, kereta bergerak sejauh 75 km per jam bagi tempoh 120 minit yang terakhir. Murid-murid, graf bagi contoh yang seterusnya ini menunjukkan pergerakan 2 buah kereta, iaitu graf OA mewakili gerakan sebuah kereta A dari Shah Alam ke Port Dickson, manakala graf BC mewakili gerakan B dari Port Dickson ke Shah Alam. Bagi menghitung beza laju kedua-dua kenderaan tersebut, murid-murid perlu menghitung kecerunan bagi setiap graf tersebut seperti yang dilihat di paparan. Laju kereta A yang diperolehi adalah 60 km per jam, manakala laju kereta B adalah 40 km per jam. Tanda negatif untuk pengiraan bagi laju kereta B bermaksud arah gerakan kereta B bertentangan dengan arah kereta A. Maka, beza laju bagi kedua-dua kereta tersebut setelah ditolak hasil laju masing-masing adalah bersamaan dengan 20 km per jam. Bagaimana murid-murid? Senang bukan? Baiklah murid-murid. Bagi menguji kefahaman murid-murid, sila lihat paparan ini dan cuba selesaikan soalan tersebut. Murid-murid, sudah bersedia dengan jawapan masing-masing? Mari kita semak bersama. Bagi soalan A, jumlah jarak keseluruhan bagi perjalanan Suraya adalah 8 km. Untuk B pula, masa bagi T adalah jam 09:06 apabila kelajuan kereta yang dipandu oleh Suraya adalah 40 km per jam. Bagi jawapan untuk soalan C, kadar perubahan jarak bagi perjalanan Suraya adalah 12 km per jam. Nilai kecerunan yang negatif bermaksud perjalanan Suraya pulang ke rumahnya. Maka, huraian bagi perjalanan Suraya adalah beliau memandu sejauh 4 km dalam tempoh 20 minit dengan kelajuan sebanyak 12 km per jam. Tahniah, murid-murid kerana dapat memberikan jawapan dengan tepat. Bagi jawapan yang salah, murid-murid boleh perbaiki jawapan anda berdasarkan hasil perbincangan yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Baiklah, kita teruskan pembelajaran kita dengan melihat contoh soalan yang melibatkan gerakan dengan kelajuan yang berbeza. Kelajuan suatu gerakan biasanya berubah-ubah sepanjang suatu perjalanan. Dalam situasi ini, rumus raju purata akan digunakan. Seperti yang tertera di paparan, laju purata adalah bersamaan dengan jumlah jarak yang dilalui dibahagi dengan jumlah masa yang diambil. Paparan menunjukkan graf jarak melawan masa bagi perjalanan sebuah kereta dari O ke B dengan melalui A. Mari sama-sama kita selesaikan soalan A, B dan C. Bagi menghitung laju purata perjalanan kereta tersebut dari O ke B, rumus laju purata akan digunakan. Berdasarkan pengiraan tersebut, jawapannya adalah 45 km per jam. Seterusnya, bagi soalan B, untuk mendapatkan jarak di antara A dan B bagi graf kelajuan berbeza, sekali lagi rumus laju purata akan digunakan. Maka, jumlah jarak akan bersamaan dengan laju purata darab jumlah masa. Jadi, jarak ketika kereta berada di A adalah 75 km. Jadi, jarak antara A dan B adalah bersamaan dengan 15 km setelah jarak di A yang telah dihitung tadi ditolak oleh jarak di B. Bagi soalan C, boleh disimpulkan bahawa kereta bergerak sejauh 90 km dalam tempoh 2 jam dengan laju purata 45 km per jam. Faham murid-murid? Bagus sekali. Jadi, cikgu harap murid-murid sudah dapat mentafsir, menghurai serta menyelesaikan masalah bagi graf jarak melawan masa dengan baik. Murid-murid, bagi meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, mari kita lihat pula subtopik yang kedua iaitu graf laju melawan masa. Pernahkah murid-murid melihat gerakan jarum pada meter laju kereta semasa bapa atau ibu murid-murid memandu kereta? Jarum yang menunjukkan nilai kelajuan akan berubah apabila pedal minyak atau pedal brake ditekan. Kadar perubahan laju suatu gerakan boleh digambarkan dengan melukis graf laju melawan masa. Mari sama-sama kita teliti bentuk graf laju melawan masa berdasarkan paparan ini. Pada suatu graf laju melawan masa, paksi mencancang mewakili laju suatu gerakan, manakala paksi mengufuk mewakili tempoh masa yang diambil. Kecerunan graf mewakili kadar perubahan laju terhadap masa iaitu pecutan. Murid-murid, sebentar tadi cikgu telah tunjukkan bagaimana kaedah untuk melukis graf bagi jarak melawan masa, bukan? Jadi, proses yang sama akan diulang bagi melukis graf laju melawan masa. Tetapi, apa yang berbeza hanyalah label di paksi Y sahaja. Paparan di hadapan murid-murid adalah hasil graf laju melawan masa yang telah diplot dengan menggunakan kaedah yang sama. Tetapi, jika diperhatikan, pada paksi mencancang adalah diwakili oleh laju. Baiklah, seterusnya kita akan melihat bagaimana untuk mentafsir dan menghurai graf laju melawan masa. Murid-murid, Paparan menunjukkan graf laju melawan masa bagi gerakan suatu objek. Berdasarkan gambar rajah tersebut, graf AB menunjukkan bahawa kelajuan objek bertambah dari V1 ke V2. Kecerunan bagi graf AB adalah positif, maka dapat ditafsirkan bahawa kadar perubahan laju terhadap masa adalah positif. Oleh itu, kecerunan bagi graf AB mewakili nilai pecutan kerana seperti mana yang cikgu telah sebutkan sebentar tadi, pecutan adalah bersamaan dengan perubahan laju dibahagi dengan perubahan masa. Kemudian, luas bagi trapezium P iaitu di bawah graf AB mewakili jarak yang dilalui dalam tempoh T1 saat. Seterusnya, bagi graf BC, tiada perubahan laju terhadap masa kerana nilai kecerunan adalah sifar. Pada ketika ini, objek dikatakan bergerak dengan laju seragam. Luas bagi segi 4Q iaitu luas di bawah graf BC mewakili jarak yang dilalui dalam tempoh T1 hingga T2 saat. Untuk yang seterusnya, graf CD bermaksud kelajuan objek berkurang. Kecerunan graf akan bernilai negatif, maka kadar perubahan laju terhadap masa adalah negatif. Kadar perubahan laju terhadap kadar perubahan masa yang negatif dipanggil sebagai nyah pecutan. Luas bagi segitiga R pula, iaitu luas di bawah graf CD mewakili jarak yang dilalui dalam tempoh T2 hingga T3 saat. Oleh itu, cikgu harap murid-murid sudah dapat memahami dan mentafsir serta menghuraikan gerakan bagi graf laju melawan masa. Kita lihat contoh seterusnya bagi memahami dengan lebih lanjut tentang penyelesaian masalah bagi graf laju melawan masa. Paparan menunjukkan graf laju melawan masa bagi gerakan sebuah kereta dalam masa 9 saat. Mari bincangkan bersama-sama jawapan bagi soalan A, B dan C. Bagi soalan A, kadar perubahan laju terhadap masa bagi 3 saat yang pertama adalah 10 meter per saat kuasa 2. Bagi jawapan untuk B pula, kereta bergerak dengan laju seragam 60 meter per saat bagi tempoh 3 saat yang kedua. Manakala untuk jawapan C pula, seperti mana yang kita tahu, jumlah jarak adalah bersamaan dengan luas di bawah graf. Maka, luas bagi bentuk 2 trapezium dan sebuah segi 4 dihitung dari masa sifar saat hingga 9 saat iaitu bersamaan dengan 540 meter. Baiklah, mari kita kaji bentuk contoh yang lain pula. Paparan menunjukkan graf laju melawan masa bagi pergerakan sebuah kereta dari rumah ke persimpangan sebelum sampai ke kedai. Mari sama-sama selesaikan soalan A, B dan C. Bagi soalan A, kadar perubahan laju bagi 5 saat pertama dihitung terlebih dahulu iaitu bersamaan dengan 6 meter per saat kuasa 2. Kemudian, kita dapat rumuskan bahawa kereta mengalami pecutan dengan kadar 6 meter per saat kuasa 2 dalam tempoh 5 saat. Untuk soalan B, dapat disimpulkan bahawa kereta bergerak dengan laju yang seragam iaitu 30 meter per saat dari saat ke-5 hingga saat ke-25. Manakala soalan C, jarak yang dilalui semasa nyah pecutan adalah merupakan jarak dalam 15 saat yang terakhir. Jadi, luas segitiga bagi 15 saat terakhir dihitung bagi mendapatkan jarak yang dilalui semasa nyah pecutan, iaitu bersamaan dengan 225 meter. Ha, bagaimana murid-murid? Mudah bukan? Oleh itu, cikgu mahu murid-murid cuba jawab soalan pada paparan ini dan kita akan bincangkan dapatan murid-murid. Sudahkah anda bersedia dengan jawapan masing-masing? Mari kita semak bersama-sama. Nilai V adalah merupakan laju akhir bagi kereta B untuk tempoh 16 saat. Berdasarkan maklumat yang diberikan daripada soalan, jarak kereta bagi A tolak jarak kereta bagi B adalah bersamaan dengan 280 meter. Seperti mana yang kita tahu, luas di bawah graf mewakili jarak yang dilalui oleh kereta-kereta tersebut. Maka luas di bawah graf OPQ dan graf RS dihitung, kemudian persamaan seperti dalam paparan diselesaikan bagi mendapatkan nilai V, iaitu bersamaan dengan 40 meter per saat. Syabas murid-murid kerana dapat memberikan jawapan yang tepat. Bagi jawapan yang salah, murid-murid boleh perbaiki jawapan anda berdasarkan hasil perbincangan yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Oleh itu, cikgu harap murid-murid telah memahami bagaimana untuk mentafsir, menghurai serta menyelesaikan masalah bagi graf laju melawan masa dengan baik. Sebagai rumusan pembelajaran pada hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat melukis, mentafsir, menghurai serta menyelesaikan masalah bagi graf jarak melawan masa dan juga bagi graf laju melawan masa. Akhir kata, cikgu doakan agar murid-murid terus maju ke hadapan dan berjaya dalam pelajaran anda. Assalamualaikum dan terima kasih.